Saya nak pesan kat tuan-tuan lah. Tuan-tuan duk main masjid. Kalau tuan-tuan buat dah, alhamdulillah. Kalau tak pernah buat lagi, buatlah. Buatlah makan-makan di rumah tuan-tuan. Ajar orang-orang yang tak pernah duduk tempat-tempat tepi. Sebab apa dia tuan-tuan? Kita nak jaga hati mereka. Duduklah sama-sama. Kaya, miskin, susah, senang, bodoh, cerdik. Duduklah. Tok Imam tak kata, Tan Sri, Datuk Sri, Datuk-Datuk, sila sah yang pertama. Kalau rasa diri itu tak ada gelaran, sah yang kedua. Tak ada. Tuan-tuan duduk ni, saya nak pesan lah tuan-tuan. Tuan-tuan ni duduk bandar. Ada yang duduk mes, yang kuliah ni orang senang. Tengok muka tuan-tuan, mentah muka jenis orang senang. Orang kaya muka macam tuan-tuan. Tengok muka tuan-tuan orang kaya, belagak tak belagak, semua tak semua tu. Macam muka saya ni, muka orang tak ada duit. Tuan-tuan, muka orang senang, orang kaya. Kita hidup dalam masyarakat ni, tuan-tuan. Allah Ta'ala bukan bagi kita ada kasta-kasta ni. Tuan-tuan cuba tengok tuan-tuan main masjid. Ada tak kasta-kasta di masjid ni? Sah yang pertama untuk orang dekat. Sah yang kedua, luar Korea. Ada tak ada? Sah yang pertama ni sah datuk-datuk. Tak ada. Sah yang kedua, sah biasa. Tak ada, tak ada, tak ada. Duduklah sama-sama. Kaya, miskin, susah, senang, bodoh, cerdik. Duduklah. Tok Imam naik, penuhkan sah di hadapan. Penuh! Tok Imam tak kata, Tan Sri, Datuk-Datuk, sila sah yang pertama. Kalau rasa diri itu tak ada gelaran, sah yang kedua. Tak ada. Hang Tan Sri, Tan Sri, Tan Sri. Tan Sri kan? Tan Sri. Mai macam mana? Lewat. Aduh belakang. Hang mana? Datuk Sri. Datuk Sri. Mai lewat. Lewat. Aduh belakang. Hang Datuk. Ya Datuk. Mai lewat. Lewat. Aduh belakang. Hak duduk depan ni tuan-tuan orang kampung biasa. Sebab dia mewah. Penuhkan sah. Yang tuan-tuan boleh tengok sah kosong. Yang duduk bersila orang tu bersiapa. Hak ni pun menyakit juga. Dia kerap bersila orang. Sila. Sila. Sah tu kosong depan dia. Sila, sila. Kawan tu pun sama dengan dia tak? Dia sila kawan tu sila dia. Dia kata tak jalan, dia sila, sila, sila. Tampak belakang kepala hampir depan dah bodoh. Oi. Yang kosong tu depan. Ha? Ha, ni pun masalah Allah tuan-tuan. Saya pun tak faham. Cuba tuan-tuan letak sah ni 100. Sah yang pertama 100. Sah yang kedua 50. Sah yang belakang 10 ringgit. Eh tuan-tuan, kalau sah depan ni kosong, hak belakang tu pun nak lompat main depan ni. Tapi tak nak lah. Sila, sila. Tak payahlah duk sila-sila tu. Hang tengok kosong, masuk. Macam Arab. Tuan-tuan cuba pergi tempat negara Arab. Tuan-tuan nak pergi Mekah, Madinah. Ya. Cuba kalau tuan-tuan ada duit, pergi lah berjalan-jalan tempat lain sama Mesir ke. Pergi lah berjalan, tengok perangai orang Arab. Perangai orang Arab ni yang pertama tuan-tuan, bila kita bersin, piang, alhamdulillah, dia nanti beralih main kat kita, yarhamukallah. Saya kenal dah. Saya duduk beli barang dekat kedai, ni Mesir. Duduk beli barang. Bersin, piang. Alhamdulillah. 6 orang dalam kedai tu beralih main kat saya. Yarhamukallah. Tu dia. Di Mesir. Dan saya tengok orang-orang Arab ni dia bersin. Tak macam orang Melayu ni. Dia tak bersin macam orang Melayu tuan-tuan. Orang Melayu kita ni belagak. Piang. Excuse me. Cik, aku tampak ni. Cik, excuse me. Duduk belah kot dia anak saya tu. Excuse me. Tampak pun hilang. Excuse me. Arab. Yang kedua tuan-tuan, budaya Arab ni. Bila saf kosong, dia tak ada lagu kita. Sila, sila. Tak ada. Hak jenis sila-sila ni negara kita. Oi tuan-tuan, tambah masa PKP hari tu. Dah lah semayang jarak. Tak apa lah yang tu. Semayang jarak memang kosong lah. Tak apa lah macam mana SOP. Tapi hak tempat kan dia ada lopak, jangan ada orang. Ada lopak kena ada orang. Bila lopak yang duduk dekat orang tu kosong, dia tak piyo tuan-tuan. Sebab apa dia? Jadah dia duduk sini. Ya Allah. Padahal hang kosong pi dah. Tapi, apa tu? Jadah aku duduk sini.
Nak angkat jadah payah pula. Kosong. Tak, ni tuan-tuan. Rapatkan saf. Nak abak apa dia? Dalam Islam nak abak, hidup ni jangan ada kasta-kasta. Yang ni kasta ni, yang ni kasta ni. Lah ni tuan-tuan cuba tengok kita hidup dalam masyarakat. Ada kasta tak tuan-tuan? Hak ni perumahan orang susah. Yang ni perumahan orang kaya. Sebenarnya dalam Islam, kalau betul-betul lah, tak boleh. Tapi tak apa lah, dah ada buat nak buat macam mana. Cuma kita sebagai orang Islam, jangan bagi ada, bagi ada apa orang kata? Jangan bagi ada jarak. Macam tuan-tuan duduk di sini ni ada perumahan orang kaya. Tuan-tuan duduk dalam perumahan orang kaya. Tuan-tuan, kita ni tuan-tuan ni bila kaya, orang susah tak berani nak kawan dengan kita. Betul tak, Balong? Macam saya ni orang susah. Nak kawan dengan orang kaya saya tak berani tuan-tuan. Nak sembang pun tak berani. Orang kaya sembang bukan macam kita. Orang kaya sembang bukan macam kita tuan-tuan. Kita semang Allah. Eh, rumah hang dulu beli berapa? Insyaku. Masa aku beli tu pun mahal. Masa tu, mahal. Berapa? 320 ribu. Ui, mahal. Aku jual habis tanah-tanah. 300 ribu. Kita ni mahal tak sanggah dah. Cuba tentang semang orang kaya. Tanya dia, Datuk Seri dulu beli rumah di sini. Eh, masa tu semurah lagi saya beli lebih kurang 5 juta. Ha? 5 juta. Kita duk fikir balik, aku tanya salah ke dia dengar salah? Saya beli 5 orang, Ustaz, benda tu lebih kurang dalam 5 juta ke tu, 5 million. Hai. Saya cerita sikit boleh, tuan-tuan ni, nak habis kan, nak berhenti ni. Ni cerita orang kaya. Kemarin, ni cerita ni baru lagi ni, kemarin, duk panas-panas lagi. Panas-panas lagi. Kemarin, cerita kemarin, ada kawan saya seorang ni, dia kirim duit. Dia ni kirim duit dekat satu orang ni. Dia ni kirim duit dekat kawan ni. Dia kirim tu melalui saya sebab saya ni nak pergi jumpa kawan ni. Dia pun kata ni, Ustaz, esok Ustaz nak jumpa tu. Ah, nak jumpa tu. Saya nak kirim duit ke Ustaz boleh tak? Ustaz tolong bagi kat dia. Kirim lagi. Saya kata, minyak mana ni? Dia pun bagi beg kat dia. Bagi pegang 2 ketui. Pak Long, 2 ketui Pak Long. Eh. Berat pula. Saya kata, ish, berapa ni? Alah, sikit ya. Sikit mana ni duit sangit ke duit mana ni? 2 ketui. Tak apa dah Ustaz, 100 ribu ya, 100 ribu ya. 100 ribu kita Pak Long, 100 ribu Pak Long. Oi. Duk main kuliah maghrib 150 ringgit ya, duk dapat Pak Long. Tentu orang bagi 100 ribu. Ni saya tak kata kat siapa ni, saya nak cerita hak kemarin ni. Kalau tuan-tuan duk tempat saya, duk pegang 100 ribu ni tuan-tuan. Dia bagi pula semalam jam 1 pagi. Duk kilik ni, duk jalan tengok orang ni. Nak bubuh kot dalam baju bah, takut tak lepas. 100 ribu Pak Long, model hilang, mampui. Saya duk telefon ni, anak kena bikin rem tu. Duk telefon. Tangkap telefon. WhatsApp. Kata aku mau hantar ambil duit ni malam ni, aku tidur tak lena lah. Duk fikir dah duit ni aku nak balik tak boh bantai tidur. Takut orang masuk dalam bilik ke apa. 1,000 Pak Long kita ni banyak tak tengok dah Pak Long. Siapa telefon ni kata ni tu? Ni ada ni kawan ni kirim duit ni 1,000. Ah, tak apa tak apa. Ustaz pegang tu. Hei. Tadi hidup ni saya nak kena bagi saya tak, tak tenteram ni. Saya hidup tak tenteram ni dengan 1,000 ni. Rupanya baru saya tahu tuan-tuan duit ni kalau banyak sangat hidup tak tenteram tuan-tuan ni. Jadi macam kita senang. Banyak benda tak banyak benda. Banyak sangat tak tenteram. Eh dia kata tak ada apa lah. Siap pegang lah lu. Eh tak boleh tu. Saya nak kena pergi. Tak apa dah. Sehari dua lagi. Ah. Oh, duk buat sehari dua lagi. Aku tidur lagi tak lena lah. Sehari dua lagi.
dia boleh kata pula, mau Ustaz nak guna pun guna lah dulu. Hui, tuan-tuan. Saya pergi jumpa dia juga semalam. 2:30 pagi pergi jumpa dia juga nak bagi duit. Bila kita bagi kat dia ni, 1,000. Kita banyak lah. Dia ambil duit dia tuan-tuan. Dia ambil duit, letak apa ni? Duit tu dia ambil, letak apa tu? Allah Ustaz banyak ni pun pening lah. Dia boleh kata juga kita lah. Aduh Ustaz ni teruk-teruk ke 2:30 pagi duk main hantar duit kat saya ni. Banyak ni pun Ustaz nak pening. Tentu fikir. Semang lah, duk semang dia lah. Mana tu, duk minum ayak lah, semang. Semang-semang dia kata, Ustaz baru ni ada terima tak telegram saya? Ha, saya kata, ada alam baru ni buat kena hack ke apa? Dia kata kena hack Ustaz. Kena hack dia punya telegram, dia kena hack. Dia kata, telegram ni hack orang nak minta hutang. Minta hutang. Lepas tu minta-minta hutang. Telegram tu pergi hack sampai dekat satu orang. Dia tak mabak lah. Banyak. Kawan tu pun, orang besar lah. Kawan ni pun telefon lah dia kata hang ni buat susah ni bayar nak hutang 5,000 ni. Dia kata Ustaz dia pergi minta kat kawan tu 5,000 Ustaz. Saya jawab dia kat kawan tu, aku kalau nak minta kat hang kalau 5 juta aku minta lah 500,000 ni buat kotak sependa aku ya. Tu tuan-tuan cara dia pun sembang. Kalau aku nak hutang hang 5,000 ringgit ni buat kotak sependa aku ya. Tu cara orang sembang. Kita lah hati kata, aduh, 5,000 kotak seluruh dalam. Kita kalau dapat 5,000 tu kira nak nikah lain, tuan-tuan, dia tak ada kotak seluruh dalam. Ni nak habak kat tuan-tuan, cara sembang ni. Sebab tu kita kalau kaya sangat, kita tak berani nak pergi. Ni saya nak pesan kat tuan-tuan kalau tuan-tuan kaya. Tuan-tuan kaya, orang susah, tak berani nak kawangan tuan-tuan. Sebab tu Nabi ajak kita wa at'imut ta'am, kena rajin jamu lepas makan. Saya nak pesan kat tuan-tuan lah. Tuan-tuan duk main masjid, kalau tuan-tuan buat dah alhamdulillah, kalau tak pernah buat lagi buatlah. Buatlah makan-makan di rumah tuan-tuan, ajar orang-orang yang tak pernah duduk tempat-tempat tepi. Sebab apa dia tuan-tuan? Kita nak jaga hati dia. Jaga hati. Kali pertama tuan-tuan buat memanglah orang ni takkan pergi. Eh, tak beranilah nak pijak kaki masuklah rumah pun takut kotor. Kita orang susah. Tapi bila kerak-kerak tuan-tuan pi, bagilah kita orang-orang susah ni rasa tengok Allah, nikmat Allah Ta'ala bagi kat hang. Kalau orang kaya yang macam tu tuan-tuan, dia akan membuatkan orang susah ni sayang kepada dia. Kan doa orang susah ni tuan-tuan, macam mana Allah Ta'ala dengar ke tak? Ni Nabi kata ni, wa at'imut ta'am. Orang kaya kena rajin dia buat makan jamu orang susah. Nak hubungkan silaturahmi.